Orang ramai tidak melepaskan peluang mendapatkan barangan keperluan Aidilfitri pada harga rendah. Selain pengguna, program tersebut turut memberi peluang pasaran tambahan kepada usahawan untuk meningkatkan pendapatan mereka. Alhamdulillah lah, saya tengok sambutan menggalakkan. Harga barang pun memang cantik lah. Memang cun lah kata orang muda kan. So saya kata program-program seperti ini perlu diperluaskan lagi lah. Dari masa ke masa tak perlu tunggu. Tak perlu tunggu program air raya ke apa. Harapan saya buatlah selalu. Tak kira ada apa-apa perayaan. Boleh diadakan setiap bulan, setiap minggu. Rona, best. Semua barang murah-murahnya semua. Saya rasa boleh buat program ni. Kalau lepas raya pun boleh buat.